The pronunciation of the 1,000 most used words in English, 1 to 100. The. Of. And. A. To. Is. In. That. It. You. He. Was. For. On. As. Are. With. His. They. I. At. Be. This. From. Have. Or. One. Had. By. Word. Not. But. What. All. Were. We. When. Your. Can. Said. There. Use. And. Each. Which. She. Do. How. There. If. Will. Up. Other. About. Out. Many. Then. Them. These. Some. So. Her. Would. Make. Like. Him. Into. Time. Has. Look. Two. More. Go. Right. See. No. Number. Way. Could. People. My. Than. First. Water.
Ben. Call. Who. Oil. It's. Now. Find. Long. Down. Day. Did. Get. Come. Made. May. Part.